Arabic fun word. Arabic fun word. Al-Ghatu Arabia. Dengan teacher, apa nama teacher? Siapa ingat lagi? Siapa ingat nama teacher? Teacher Sarah. Okay, good. Okay, semua, hari ni hari apa? Siapa tahu hari ni hari apa? Selasa. Yang lain? Tuesday. Good. Okay, dalam bahasa Arab, Yaumus Sulas. Teacher pun terlupa-lupa dah. Yaumus Sulas. Hari Selasa. Tarikh hari ni berapa hari bulan? Siapa tahu berapa hari bulan hari ni? Tujuh hari bulan? Bulan apa ni? Bulan. 9 2021. Okay, good morning everyone. Okay, apakah perasaan anda pagi ni? What is your feeling? Good. Siapa yang good? Bagi teacher thumbs up. Double thumbs up. Are you good? Are you feeling good? Kalau yang hi, good morning. Siapa nama awak? Aira. Okay. Yang lain? Pakas Mu'ah sudah masuk. Okay, good morning everyone. Okay, siapa yang feeling good? Give the show thumbs up. Okay. Siapa yang rasa? Siapa yang sakit? Siapa yang sakit? Ada yang sakit ke? Ada. Sihat eh? Alhamdulillah. Ada yang sleepy ke? Ada yang mengantuk ke? Ada yang lapar. Kita nampak tu siapa makan tu Husni. Okey. Kau belum makan ya. Kau dah makan okeylah. Pergi sini. Siapa pula yang macam confused? Apalah teacher buat ni? Confused campur dengan sleepy, dia pun tak tahu apa. Okey. Teacher harap semuanya feeling good. Alright. Good, good. Very, very good. Okay, jom. Ini tak tahu kan? Okay, sebelum kita mulakan kelas, boleh kita baca surah Al-Fatihah dan baca doa belajar sama-sama tak? Boleh! Okey. Ada tanya semua. Ada tanya. Kita nak baca doa. Kita baca sama-sama, okey. Tangan doa macam ni. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin semua. Okey, jom kita teruskan dengan doa belajar. Kita ada tangan. Tangan. Kita baca doa belajar sayang. Allahumma
Allahumma ftah alaina rahmataka wanshur alaina khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya rabbal alamin. Okay, pagi ni macam biasa kita buat exercise first. Okay, kita buat senaman pagi. Dan seterusnya kita nyanyi lagu nombor dalam bahasa Arab. Boleh? Boleh. Okay, sebelum tu teacher nak semua berdiri. Nak buat exercise. Exercise. Everyone stand up. Okay, everyone. Sudah berdiri ke? Yes. Dalam bahasa Arab. Nombor 1 sampai nombor 10 dahulu. Boleh? Boleh. Mantap video teacher. Siapa buat tu? Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat nombor 1 hingga 10 dalam bahasa Arab. Okey. Wow. Siapa ingat lagi boleh ikut, okey? Seterusnya nombor 11 sampai nombor 20. Ke-11. Hai, assalamualaikum murid-murid. Assalamualaikum. Hari ni
kita nak belajar okey. Nombor 11 hingga nombor 20 dalam bahasa Arab. Jom. Ya, okay, sama-sama okey. Ahada asyara nombor 11. Isna asyara 12. Salasata asyara 13. Arba'ata asyara 14. Khamsata asyara 15. Sittata asyara 16. Sab'ata asyara 17. Tamaniyata asyara 18. Tis'ata asyara 19. Ishuna 20. Okey, kita nyanyi sekali lagi. Wahid, Isnani, Salasa. Semua dapat recall balik tak? Semua dapat ingat tak nombor 1 sampai nombor 20? Tak. Ingat. Okey, kalau ingat kita teruskan dengan aktiviti, okey? Abang ada dinosaur. Sebelum itu, nak bagaimana? Okey. Sebelum tu, kita nak tanya khabar. Tifa, Haluka, untuk yang boys. Awak nak jawab apa? Anabi, Khair. Kaifa Haluka, Muhammad Noah. Muhammad Noah, Kaifa Haluka. Jawab apa? Anabi, Khair. Okey, nak tanya. Kahin Mirza, Kaifa Haluka. Anak jawab apa? Ana bihal pandai. Husni, Husni, Kaifa Haluka. Kaifa Haluka Husni. Okey, kita teruskanlah. Kali awalit, Kaifa Haluka. Awak nak jawab apa? Anabi Khair. Saya baik-baik sahaja. Kaifa Haluka untuk lelaki. Untuk yang perempuan, Kaifa Haluki. Okey, teacher nak tanya. Amani, Kaifa Haluki? Ya. Okey, sekejap Alhamdulillah. Isna Rizkia boleh? Kaifa Haluki? Adakah? Okey, tak apa. Kita teruskan. Sharifah Nur Sarah. Kaifa Haluki? Kaifa Haluki. Awak jawab? Ana Bihayat. Okey, good. Good, good. Very, very good. Okey, seterusnya. Okey.
Teacher nak bertanyakan nama. Okey, yang untuk lelaki. Teacher nak panggil Akil. Akil. Ma ismuka? Siapa nama awak? Siapa nama kamu? Awak nak jawab apa? Ismi Akil. Akil. Boleh jawab? Boleh unmute? Okey. Dah lambat je. Okey, teacher teruskan dengan Zidane. Zidane ke Zidan? Teacher nak panggil Zidan ya? Okey, Zidan. Zidan, hi. Oh, dia main pula. Main apa tu? Okey lah, tak apa. Haris Nail. Haris Nail. Tak ada mainan. Ma, Ismika. Awak nak jawab? Ismi Haris. Okay, good. Kalau teacher tanya yang girls. Ma ismuki. Oh, teacher salah edit, sorry. Ma ismuki. Okay, teacher tanya Amani. Amani. Ma ismuki. Awak nak jawab apa? Ismi Amani. Cuba jawab. Ismi Amani. Okay. Okay everyone. Class. Awak jawab apa? Yes. Class. Yes. Chika. Boom. Chika. Boom. One little finger. Okay, pay attention please. Okay. Now, tadi teacher dah bagi awak dengar nombor 1 sampai 20 dalam bahasa Arab. Jadi, sekejap, okay? Makan tak lupa. Okay, jadi teacher nak tanya. Teacher pilih random eh. Makan nombor awak sebut. Okay, Wakas. Wakas. Wakas ni nombor berapa, Wakas? Yang diceritakan. Nombor berapa ni? Wahidun nombor berapa? Satu. Husni. Husni boleh ambil tak? Okey, kita teruskan dengan Syahin Mirza. Syahin Mirza. Yang ni nombor berapa? Nani. Okey, good. Siapa lagi teacher nak panggil? Muhammad Noah. Ali. Yang ni nombor berapa? Ali. Salah satu nombor? Syura alayna. Salah satu nombor tiga. Okay. Tak apa, kita teruskan dengan teacher Sarah. Saya nak cuba. Ya. Elisa Naila nak cuba. Elisa tak nampak dekat kamera. Sorry. Daripada tadi panggil. Okey. Hai Elisa Naila. Okey, jom teacher tanya awak yang ni. Okey, yang ni nombor berapa ni? Elisa. Arba atau nombor 4. Okey, teacher tanya lagi. Home satu nombor lima. Satu nombor? Enam. Okay, teacher skip. Teacher tanya terus. Yang ni asyaratu nombor? Asyaratu nombor? Sepuluh. Okay. Kali awalit. Ahada asyara nombor? Lepas nombor 10 nombor? 9. 11. Okay. Alright. Apa kata
Teacher, kita nyanyi sama-sama boleh? Nombor 1 sampai nombor 20. Nyanyi siapa boleh? Boleh. Okey. Ikut teacher boleh? 1, 2. Wah. Lima. Tatul. Enam. Tamatul. Tujuh. Tamatul. Lapan. Tisatul. Nombor. Sembilan. Asyaratul. Sepuluh. Sepuluh. Okey. Ahada. Asyarat. Nombor. Sembilan. 11. 11. 12. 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 14. 15. 16. 16. 17. 18. 18. Tis'ata asyarah. 19. Yang terakhir. Ishruna. 2. 10. Okay. Good. Alright. Okay. Okay. Seterusnya. Okay. Jom kita buat latihan. Okey. Siapa yang tahu ini nombor berapa ni? Saya. Yang ada colourful ni nombor dalam bahasa Arab. Yang warna black and white ni yang nombor biasa. Okey. Sekarang ni yang atas sekali warna pink ni nombor berapa ni? Siapa tahu? 5. 5. Mana nombor 5? Mana nombor 5? Okay, good. Ni nombor berapa? Yang warna kuning ni? Yang tujuh. Nak pergi mana ni? 7. Nombor tu? 7. Okay, good. Yang ini pula. Warna biru ni nombor berapa? 3. 3. Okay, nombor 3. Yang ini nombor yang warna hijau ni nombor 9. Good. Okey, seterusnya nombor berapa ni? Nombor 1. Okey. Yang ini pula nombor berapa? Nombor berapa? Ha, dia macam sama dengan nombor 7 tadi. Ini nombor 8. Okey. Seterusnya. Nombor berapa ni? Nombor 7 ke ni? 11. Jadi nombor berapa? Nombor 6. Okey. Okey, yang ni pula seterusnya. Nombor berapa ni? Nombor 3 terbalik ke? Nombor berapa ni? Nombor 4. Okey. Nombor 4. Okey, yang ni pula nombor 7 terbalik ke? Ini nombor 7 terbalik ke? Nombor 2. Okey. Yang terakhir. Nombor apa ni? Nombor 1? Nombor 10. Alright. Okey. Everyone good, good. Very, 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 very good. Okay, mana nombor 10? Alright. Okay, yeay! Okay. Lagi.
kepada tengok yang seterusnya. Sekejap, okey. Teacher buka. Tu. Tak. Adik tak. Tak. Okey, yang ni. Okey, sekarang ni yang tadi nombor 1 sampai 10 punya latihan. Sekarang kita teruskan dengan latihan nombor 11 sampai nombor 20. Kalau yang ini, teacher nak minta awak yang tulis boleh? Jadi boleh guide anak-anak, okey? Boleh kan Rasmi guna Zoom? Kita cuba tulis. Okey, kita cuba dengan Muhammad Noah dulu. Kita tulis nombor 11. Can you please stop? Boleh tak? Boleh contact. Cuba. Kalau ada cantik-cantik tu stop cantik-cantik bagi teacher Ika explain, okey? Oh, siapa tu? Okey. Kita boleh teruskan ke dengan Muhammad Noah? Muhammad Noah. Muhammad Noah boleh tak nak tulis nombor 11? Boleh. Boleh. Okey, cuba. Rasanya kalau guna Zoom awak boleh tulis kot. Teacher Sarah, maaf mengganggu. Ya. Yeah. Kita ada 5 minit lagi. Okey. Okey, kalau Muhammad Noah nak cuba atau teacher teruskan dengan yang lain, siapa yang boleh? Siapa yang ada pen untuk tu? Siapa nak cuba? Okey, Khalid Awalid, kita boleh teruskan dengan Khalid Awalid. Kali, cuba tulis nombor 11. Cuba tulis dekat kotak kosong ni. Cuba awak tulis. Ha. Saya nak tengok. Cuba, boleh cuba. Oh, no, tak boleh. Tak boleh ni eh. Tak boleh. Khalid dah cuba tulis. Saya tak boleh. Tak boleh. 9. 11. Macam mana okay. Nak okey, tak apalah. Teacher teruskan. Okey, teacher cuba. Itu siapa? Amani. Amani tengah cuba. Okey, boleh. Okey, boleh teruskan. Dengan nombor 12 pula. Kalau yang lain tak ada pun boleh tulis atas kertas kot. InsyaAllah. Okey. Ni teacher tulis, Amani tulis. Okey. Okey, teruskan. 13. Okey. Yang lain kalau awak tak dapat nak tulis dekat screen, awak boleh ambil pensel dan kertas, okey? Okey. Okey, kita dah tulis nombor 11, 12, 13, seterusnya 14. Apa banyak? 14. 14 macam ni. Yang seterusnya 15. Buat garis lurus dan bulat. Seterusnya kita buat cepat, okey? Awak boleh teruskan. Kita buat apa? Okey, nombor 16 yang seterusnya. Yang seterusnya Laila, Laila. 17. Berapa? 18. 19. 20. Yang terakhir 20. Okey, macam tu. Okey. Apa yang ni? Semua tengah cuba ke? Akil. Akil okey ke Akil? Okey. Okey, Haris Nain nampak tengah buat. Good. Syafiqa. Husni, Khalid Awalid, siapa tu? Zidane. Ahabah.
Sharifah Nur Sarah. Okey, awak boleh terus buat. Okey, latihan. Okey. Okey, teacher ada lagi berapa saat sebelum kelas kita berakhir. Kalau awak dah siap, boleh tunjuk dekat teacher tak? Boleh tunjuk dekat teacher tak? Okey, Muhammad. Mak Noah dah buat. Siapa lagi yang buat tadi? Okey, good. Lagi? Lagi? Haris Nain? Dah siap? Satu lagi. Satu lagi? Okey. Alright, everyone. Okey, Haris Nain. Good job. Mama Noah, Khalid Awalid, Reza, Reza yang gunakan nama Reza. Buat tak? Tak. Sini awak mengantuk ke? Yang ni siapa ya? Wakas Muaz dah hilang tak? Elisa Naila, awak buat ke? Tak. Mama tengok. Amani awak buat ke? Tak. Abang. Akhir jauhnya awak duduk.